Isi KT dulu. Lah. KT budak tu. 200 match bye budak tu. Tak benak kan otak dia. Main kompi juga main seorang lah. Ke main Venice tu. Main Venice kot. Lek yang lek kot. Ha? Kau dia mah. Kau dia ramai mah. Kita lu bawah, kita bawah, kita bawah. Tak ada tu. Pakai, pakai ujung, pakai ujung ke dua. Dua. Ada lagi satu. Pakai Didi, pakai Didi. Acik je lah. Kiri, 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 kiri. Dah. Oi, di sebelah. Mission bye, bye. Tu kena KS eh. Syukur je lah, renang. Bangang lu budak ni. Bodi aku? Bodi aku? Kah? Datang balik, balik, balik. Baik. Kah semakin. Apa macam ni lah bawa aku nak. Siasa? Okay, okay, okay. Market dia sniper. Aku bagi kau kill babi. Babi kan jagi dudu mati. Akil boleh apa? Akil kan tu. Aku bak. Boleh tengok ah. Ha? Kau boleh tengok stream? Dia lag sebab aku tengah download. Eh, kokok dia. Aku nak load. Ha? Kok? Mana? Dah, dah, dah. Dah, dah, dah. Makan. Megah. Sharp sikit, Dil. Biar Dil bunuh. Dah, dah, dah. Bagi Akil lah, carry. Bagi Akil carry lah. Haa, aku okay. Anak aku dah untuk. Anjir. Nero play. Tank 1, tank 2. Tank 3 tank. Tank. Tank 1, tank 3. Fuh lama. Fuh tembus. KT tak masuk. KT ni tu tu. Drop point tu. Dia nak boost dia tu. Dia nak boost ni. Nak boost SG tu. Ah, cik kau lah bro. Aku nak clip it ni nama Venice ni. Apa? Nama Venice ni. Dia pemban. Pemban lah? Haa. Ha. Okay, sah. Dia dalam clan ni. Okay, sah. Dia lah sah. Sub ni lah 1-4 ni, semak tu. Tadi dia semangat lah daripada dia lemah lah. Tadi dia elok. Alasan ngantuk. Tadi dia elok. Sub ke sub. Ya, mohon dia ni. Ramai tu guys. Banyak. Loh, ada pre je. Tank. Loh, pre. Dia pre. Tak apa eh. Tank bagi tunnel, tank bagi tunnel. Tak apa. Dalam L. L ada. L ada. Okay, meeting. Eh, sebelah kau, belah kanan tadi. Tinggi. Ti. Last T. Eh, dekat A last. Wee! Hai, suddenly A shot off! Dia delay. Haa. Bono. Eh. Tak ada apa. 1-5 tembok kerja. Aku nak panggil Venice lah. Dia shot orang tu. Haa. Atra ni tak ada tu. Venice. Hei. Tak ada li tag mah. Set je mah. Set je. Babi ayok. Tipu dia depan A2. Serius ni? Lagi satu gila. Please. Aku dah tengok babi lah. Dalam A tu, keluar depan A, depan A. Last tunnel. T. Okay, tunnel. Asyik ke tunnel, haus gila.
Mana? Ah, house tu, house tu. Biar, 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 biar aku, biar aku. Batak tu. Abang, aku lag. Alasan. Oh, alasan dia. Ping 26 kot. Cing lah. Kasih, kasih, kasih. Kasih. Oh, masih nak cari ke? Boring ah. Pergi bang Aki kau duduk situ apa bang? Tak cari. Duduk situ apa? Aje. Depan kakak kau duduk dekat kakak. Serius. L L L L. L lah. Okey lah dekat meeting. Bodoh dah air aku. Depan aku, depan aku. Biar kill bunuh, biar, biar, biar. Kill lah, biar, kill lah, biar, kill lah. Ideal, ideal, biar ideal. Biar ideal. Biar ideal. Laki mana milih tu? Panggang laki ni. Sampah tu dia benda. Yalah, oh. Ada aku bagi 2 point kan. Dah, dah, dah. Bunuh. Berapa ni? Nombor tu ni.